Bisikan Dimensi. Dua sekawan, Adam dan kembarnya Rizal, sedang memandu pacuan 4 roda mereda jalan tar yang semakin sempit. Jam di dashboard menunjukkan pukul 6.45 petang. Langit mulai bertukar jingga pekat, tanda malam bakal melabuhkan tirainya. Di dalam kereta, penuh dengan peralatan perkemahan. Mereka mau mencari suasana baru, jauh dari hingar-bingar kota. "Kau yakin ke jalan nih, Rizal? Macam dah makin masuk ke dalam, Jeh," tanya Adam, sambil matanya memerhati pokok-pokok besar di kiri kanan jalan. "Rileks lah, aku udah cek dalam forum. Dekat depan tuh ada satu kawasan lapang, dekat dengan sungai kecil. Memang cantik nak paca kemah," jawab Rizal penuh yakin. Sebelum sampai ke destinasi, mereka terpandang sebuah warung kayu yang nampak usang di tepi jalan. Hanya ada sebiji lampu Kalimantan yang berkelip-kelip menerangi ruang warung itu. Mereka memutuskan untuk berhenti sejenak untuk membeli air mineral dan rokok. Seorang lelaki tua, pemilik warung tersebut, sedang mengelap meja kayu yang sudah reput. Matanya yang kuyu memandang Adam dan Rizal dari atas ke bawah. "Nak kemana petang-petang macam nih, anak muda?" tanya pakcik itu, suaranya parau dan dalam. "Kami nak pergi berkemah kat kawasan atas tuh, pakcik, dekat dengan kawasan rata yang ada pokok besar tuh," jawab Adam dengan sopan. Tangan pakcik itu terhenti. Dia meletakkan kain buruk di atas meja dan memandang tepat ke dalam anak mata Rizal. "Kawasan pokok beringin tumbang tuka." Rizal mengangguk. "Ya, situlah kot. Kenapa, pakcik?" "Kalau boleh, carilah tempat lain. Janganlah ke sana. Kawasan tu bukan tempat manusia bermain. Pokok beringin tu dah tumbang berpuluh tahun, tapi penghuninya tak pernah pergi. Malah bila dia dah dekat dengan tanah, dia lagi senang nak menyentuh kita," pesan pakcik itu dengan nada amaran yang jelas. Adam mulai rasa tak sedap hati, tapi Rizal hanya ketawa kecil. "Alah pakcik, kami datang nak camping je, bukan nak kacau siapa-siapa. Zaman sekarang mana ada hantu-hantu ni lagi. Pakcik janganlah risau sangat." Tanpa menghiraukan pesanan lelaki tua itu, mereka terus memandu pergi. Pakcik itu hanya mampu menggeleng kepala sambil melihat asap eksos kereta mereka hilang dalam kegelapan senja. Dah dilarang nak pergi juga. Nanti dah kena, baru nak cari jalan pulang, bisiknya sendirian. Mereka tiba di kawasan tersebut apabila malam sudah gelap gelita. Di tengah-tengah kawasan lapang itu, terbaring sebatang pohon beringin gergasi yang sudah tumbang. Batangnya hitam pekat, dililiti lumut tebal yang nampak seperti kulit ular gergasi. Akarnya yang tercabut dari tanah berdiri tegak seperti jemari raksasa yang sedang merayukan sesuatu ke langit. "Gila besar pokok nih. Jom, pacak kemah dekat dengan batang pokok nih. Senang sikit nak buat tempat sandar," kata Rizal. Walaupun hatinya berat, Adam terpaksa akur. Mereka memasang kemah hanya beberapa meter dari batang pohon beringin tumbang itu. Suasana sunyi sepi. Langsung tiada bunyi burung hantu atau cengkrik. Hanya bunyi unggun api yang mereka nyalakan. Pukul 12.15 tengah malam. Rizal sudah pun berdengkur di dalam kemah. Adam pula masih terjaga. Dia berasa seperti ada sepasang mata yang sedang memerhatikannya dari arah batang pokok yang tumbang itu. Tiba-tiba, srek, srek, srek. Bunyi seperti sesuatu sedang mencakar kulit kayu kedengaran. Adam mematikan lampu picitnya. Dia memasang telinga. Bunyi itu datang dari belakang batang pokok beringin. Dia memberanikan diri untuk mengintai melalui celah zip kemah.
Di atas batang pohon yang tumbang itu, kelihatan satu bayangan putih. Ia bukan berdiri, tetapi duduk mencangkung membelakangi kemah mereka. Rambutnya yang hitam dan panjang menjuntai ke bawah, menyapu lumut-lumut di batang kayu tersebut. Sosok itu sedang menyanyi perlahan. Satu alunan suara yang sangat sayup, tetapi cukup untuk membuatkan bulu roma Adam berdiri tegak. Rizal, bangun! Adam membisik sambil menggoncang badan adiknya. Apa kau nih? Aku mengantuklah, rungut Rizal. Tengok kat luar tuh. Rizal membuka zip kemah dengan kasar. Apa yang ada kat luar? Kata-kata Rizal terhenti. Sosok putih tadi kini sudah berdiri tegak di atas batang pokok. Dia tidak lagi membelakangi mereka. Dia perlahan-lahan memusingkan badannya. Mukanya putih pucat, matanya kusam dengan kesan hitam di sekelilingnya. Yang paling menakutkan, dia tidak mempunyai kaki yang jelas, seolah-olah badannya bersatu dengan bayang-bayang pokok tumbang itu. Itu adalah kuntilanak, dan dia tidak terbang. Dia mulai merangkak laju di atas batang pokok itu, menuju ke arah kemah mereka. Bunyi cakaran kukunya pada kayu mati itu kedengaran seperti bunyi besi yang menggores papan hitam. Serit, serit. "Lari Rizal, lari ke kereta!" jerit Adam. Mereka keluar dari kemah tanpa sempat mengambil apa-apa barang. Namun, setiap kali mereka coba berlari menjauhi kawasan itu, mereka akan kembali semula ke arah pohon beringin tumbang tersebut. Hutan itu seolah-olah menjadi labirin yang tiada jalan keluar. "Kenapa kita balik sini balik?" Rizal menjerit ketakutan. Kuntilanak itu kini berada betul-betul di ujung batang pokok yang paling dekat dengan mereka. Dia berhenti merangkak. Dia menegakkan badannya. Ketawanya mulai kedengaran. Mula-mula halus, kemudian pecah menjadi hilayan yang memekakkan telinga. "Dah dibilang, jangan kesini." Suara itu bukan datang dari mulutnya, tapi seolah-olah bergema dari dalam tanah bawah kaki mereka. Kuntilanak itu menundingkan jarinya yang panjang ke arah tanah di bawah batang pokok. Di situ, Adam dan Rizal ternampak sesuatu yang membuatkan jantung mereka hampir berhenti. Di celah-celah akar pohon yang tumbang itu, kelihatan dua pasang kasut yang sangat mereka kenali. Itu adalah kasut yang mereka pakai sekarang. Adam memandang ke bawah, kakinya sudah tiada. Rizal juga sama. Badan mereka mulai terasa sejuk dan lut. Kita dah tak ada ke Rizal? Tanya Adam dengan suara yang terketar-ketar. Kuntilanak itu mendekati mereka. Wajahnya kini hanya beberapa inci dari muka Adam. Baunya hanyir seperti bau bangkai yang sudah lama terperangkap di dalam kayu reput. Dia membisikkan sesuatu yang terakhir sebelum pandangan mereka menjadi gelap. "Kamu sudah menjadi sebahagian dari rumahku." Pagi esoknya, pemilik warung tadi berjalan ke arah kawasan pohon tumbang itu. Dia melihat kereta pacuan 4 roda itu masih di situ, tetapi kosong. Kemah mereka masih berdiri tegak, namun tiada sesiapa di dalamnya. Pak Cik itu memandang ke arah batang pohon beringin yang tumbang. Dia ternampak 2 bonjolan baru pada kulit kayu pokok itu. Bonjolan yang nampak seperti bentuk wajah manusia yang sedang dalam ketakutan. Dia mengeluh panjang, mengambil parangnya, dan berlalu pergi. Kandah kata, "Jangan duduk situ." Kawasan itu kembali sunyi. Hanya bunyi angin yang menyapu dedaun kering, dan sesekali bunyi cakaran kuku di atas kayu mati yang tidak pernah tidur.